Mak, mak nanti kamu ambil pinggan aku. Apa? Akal ini hello. Nasi no, sal sal. Ya, makan. Atulis. Oh, tu. No, no. Ya, ya. Okay. The duck soup really good. Mm-hmm. Food Thai. Thai food. Makan Thai. Hey, you duduk kat Malaysia, you boleh cakap Melayu? Boleh. Boleh cakap. Apa ni? Gapo ni? Gapo ni, apa ni? Sati. Sati. Ini sati. Sudah? Sudah? Dua. Bet. Boleh sudah? Sudah. Kasih dia. Kayak banyak gimana? Ai finish. Dah tak sulai. Dan bau ke sulai ke sikit ni. Hmm. Mau mau sulai ke apa buka. Ya dah. Eh, siap. Dah siap. Kenapa ada cakap cakap apa bakar siki? Bakar siki apa aku tak faham ah. Mama aja cakap Melayu. Makan. Makan dah. Aku dah finish. Finish? Dah apa? Kenyang. Kenyang. Kau tahu kenyang? Kenyang, ada kenyang. Kenyang. Full. Ah, full. Buat mana? Eh. Kau rasuk tu. Why you can live. Cakap Melayu. You tak boleh live ke? No. Pada. Gapa ada? Pada Khalil. Pada Khalil buat dah. Tagi. Tak ni live sekarang ah? No, YouTube ah. YouTube apa ni video? Lah bahasa. Lah bahasa pula. Boleh hanya bahasa ya. No problem. Masya-Allah. Tapi kan Aroy mai. Hey. Aroy. Komis. Ha. Oh. Alan today utlah. Putlah. Arpa? Ah, Khamis. Ah, Rabu Khamis. Musa mai apa dia? Insyaallah. Anda huri doang? Anda huri do? Ah. Ada telefon. No. Telefon sama mai apa dia? Lajat telefon ana. Mada. Ismu mada. Hah? Ismu. Ah, ismu awal. Katang klong. Klong. Katang klong. Dan itu kamu jual dia masuk. Tak jumpa sama dia ya. Ayam 18 kok itu. 300 baht. Mat, 100 baht. Oh, 100 baht. Kita tengok mata. 300 baht. Ya, kita kumpul atas. Ada 400 baht ni. Mat, 400 baht lah. 400 baht. Where is good? Wah, you masyaAllah. 300, ada cakap 400. Oh, doh. Very good, dah. Bagus. Bagus. Wih, lagi ya? Here at Thailand, at Fatoni University, we boys always cook like this. Some boys, they cook like this. They bring it over. We eat like this. Very nice. You know, okay, these guys are from. These guys, they're. Like that. These guys are Thailands. Thailanders are Thais. Okay. Thank you. Thank you, ne Papua. Muhammad Papua ne Guinea. They speak up. Thailand, Papua ne Guinea. Ada pergi Papua. Sebelah Papua. Kalau money kasit. These guys in here they speak Thai. The students they speak little Arabic and Malayu. So China. We have Chinese students here. Chinese, Xiao Wang, Kasia.
Makan. No. Aram. No. Aram, makan. No. Allah. The soup is very nice. This is the brothers, they made the duck soup. Duck soup. Duck soup is very nice. Itu, you. Ni. Spicy. Abdul Hakim, check. Ni. Very good. Ini apa Abdul Hakim message. Yeah. Kau kena ni Muhammad Papua ni kini. Kau เป็นคนที่มาจากปาปัวนะครับเขาได้กินอาหารของประเทศไทยซุปนะครับผมแล้วก็อยู่ในมหาฟาโตนีเขาเรียนจบ IT นะครับผมแล้วก็ให้เขาได้รู้สัมผัสเกี่ยวกับอาหารของประเทศไทยก็คือซุปวันนี้ก็มูฮัมหมัดได้ทานซุปก็รู้สึกยังไงบ้างมูฮัมหมัดรู้สึกยังไงบ้างซุป this guy's Thai So very nice soup. We just finished it off, and good. Yeah, good. I'm planning to go back to my house, my room. Yeah, it's dark. It's about 4 o'clock here. Yes. That's good. Malayo. Alhamdulillah. Jadi kita haraplah. Nah, saya pergi sini, dulu. Sini. Saya nak pergi dulu. Bagi sana gigi dia tak? Okay.